Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk video kali ini saya akan berkongsi satu kit terbaru daripada Esko EduTech, iaitu Arduino Zero. Jadi apa yang menariknya untuk kit kali ini, kit Arduino kali ini, kit ini digunakan untuk RBT darjah 5. Tapi apa yang menariknya, anda boleh menggunakan smartphone untuk mengatur cara, dan bentuk pengaturcaraan yang boleh anda gunakan ialah dalam bentuk blok. Tanpa melengahkan masa, jom kita unboxing dulu apa yang terdapat dalam kit terbaru daripada Esko EduTech ini. Sekiranya anda berminat untuk mendapatkan barangan ataupun item BBM berkaitan dengan mata pelajaran reka bentuk dan teknologi dan STEM secara khususnya, anda boleh melalui eskoedutech.com. Di sini anda boleh terus ke bahagian katalog dan manual, dan di sini anda boleh lihat beberapa produk yang saya sendiri gunakan untuk BBM dan untuk pembelajaran sendiri.